Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang. Stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail Line. Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail Line. Exit to the right door. Untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. Offer your seat to pregnant women, senior citizens and disabled persons.